Alamak, penuh. Guys, benda ni yang cari. Yang ni lah Rubox Epexi. So, dia ada macam-macam jenis saiz. Ada saiz kecil, ada saiz besar. Ha, tapi, korang kena ingat, dalam each Rubox ni, dia ada lain-lain maksimum load dia. Contohnya, kalau korang ambil saiz yang kecil, sikitlah barang boleh isi. Kalau korang ambil saiz yang besar, banyaklah barang boleh isi. So, dia ada capacity dalam 150 sampai 500 liter. Tapi, yang ada kat saya sekarang ni tengah hot sale tau. Ada 360, 390 dan 420 liter bermula RM688. Ha, murah kan? Eh? Mahal? No, jangan risau. Kat sini, Brothers Outlet ni dia ada buat installment selama 6 bulan zero interest. So, korang boleh bayar ni dalam sebulan RM115. Ha, nampak tak murah tu? So, korang tak payah nak stres-stres nak kena bayar lamsam 600 semua tu untuk just sebab benda ni je. Ha, dan satu lagi, korang jangan lupa tau. Kalau korang beli Rubox ni, korang beli juga dia punya bracket dia sekali yang ada dekat Brothers Outlet ni. Bermula RM98 ke atas bergantung kepada kereta yang korang pakai. So, antara kelebihan Rubox Epexi ni ialah additional space. So, maksudnya kalau korang nak balik kampung ke pindah rumah, angkat banyak barang sangat kan, korang boleh letak je kat atas ni. Dan satu lagi, Rubox ni pun dia practical. So, contohnya kalau korang nak park kat tepi-tepi ni ke, parking yang sempit, tak payah risau, korang tak payah nak letak dalam kereta, korang letak je kat atas ni. Senang je kan? Okay, Rubox ni juga aerodinamik dan menggunakan teknologi Jepun. Okay, maksud saya cakap macam tu sebab dia punya reka bentuk dia ni boleh memotong angin dan mengekalkan kestabilan kereta anda ketika memandu yang laju. Okay, satu lagi best pasal Rubox Epexi ni adalah dia boleh buka two-way, iaitu kiri dan kanan, dan juga boleh senang dibuka semula untuk disimpan. Selain daripada itu, Rubox ni pun dia ada kunci tau. So, korang tak payah nak risaulah nak park kat mana-mana juga sebab barang korang pun akan selamat kat dalam ni. Kalau korang nak tahu, Brothers ni adalah sole distributor untuk Rubox Epexi ni. So, korang boleh beli di mana-mana saja Brothers Outlet dalam seluruh Malaysia. Dah lah boleh buat installment. And then 0% interest. And paling best sekali korang boleh pasang kat sini je tau. So, tunggu apa lagi? Jom kita datang ke Brothers Outlet sekarang.